Bar ya, kayaknya ya lu zoom menunda. Ya lu malah zoom menipu kerja lah. Ya lu pulang udah. Di mana? Anjana, Anjana. Ira ira ira. Keras lah gila. Ah, okey dah. Mama ni mama. Data mah. Mama, suruh mama. Ada dah. Tambi lah bukan orang lah. Mau dah ni kat mana? Yang cepat ni lah ya. Tapi apa? Suruh saya. Kau dah. Sah. Hey. Nombor ni tu. போட்டோ கிரியா அப்புறம் கொஞ்சம் வெயிட் பண்ணு இல்லை போட்டோ போட்டோல வீடியோல வச்சிருக்கேன் நான் போட்டோ வீடியோ யாரா